Hai, Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak ajar korang cara-cara nak install 70mai Rearview Dashcam camera. Jom kita saksikan. Okay guys, jom kita first unboxing dulu 70mai Pro ni. Okay, macam korang nampak dia ada bagi dia punya pin wire. Okay, kita letak tepi. Cuba kita tengok dalam box dia bagi apa. Semestinya dia akan bagi dia punya dashcam dulu. Baru kita tengok apa yang dia bagi. Okay, ada apa-apa lagi tak dalam ni? Okay, tak ada apa-apa. Okay, ini ya dia punya review dashcam camera. Okay, ini kita dapat tengok. So dia pakai cuma adalah dia kena strap dekat kita punya mirror belakang kita. So kita buka ni dulu. So dalam ni kita tengok dia dah bagi, dah terkeluar semua. So dalam ni kita ada juga clip wire, sama juga dia dah bagi. Ini adalah wire USB yang dibagi. Apa lagi dia bagi dalam ni? Okay, yang ni adalah crowbar. Letak tepi. Dia pun boleh letak tepi. Ada lagi satu adalah dia bagi ni power adapter dekat sigaret. Dia dah bagi. So kena pakai dekat warna pink ni. So ni dia punya ni. Okay guys, sebelum kita pasang benda ni dekat sini, side mirror ni, dekat back mirror ni, kita testing dulu dia on ke tak, cucuk dekat power adapter ni. So first kita ambil dunia power adapter ni. So kat sini dia tulis siap kena pasang dekat warna merah ni. So kita cucuk dulu power adapter ni. Okay, lepas tu kita ambil USB yang dia bagi kat kita, micro USB yang cucuk kat sini. So cucuk dulu kat sini. Alright, lepas tu yang ni kita cucuk dekat sini, warna merah ni lagi ya. Okay, tengok hidup tak? Okay, macam yang korang nampak, dia hidup, dia function. Okay, jom kita pasang. Okay guys, kita boleh pasang review dashcam ni dekat kamera ni. So cara pasang dia, ini kamera dia dekat sini belah kiri. So ini dia ada strap dua kat sini. So kita akan pasang dekat kita punya kamera ni. So first kita tarik strap first ni. Kalau boleh kita tarik, sebab benda ni elastik tak kisah pun, jangan risau kalau dia tak putus. So kita tarik, strapkan dia. Sama juga belah untuk kanan. Kita tarik strap dia, kita pasang kat sini. So basically yang korang nampak kat sini, macam ni pemasangan dia. So korang boleh nampak dashcam ni lagi besar. Nampak cakap bow benda ni kan? Korang lupa dia ada stiker. So boleh cabut. Nampak? Okay, sekarang kita pasang dia punya wire micro USB dekat sini. Takkan kita nak biarkan kita gantung kat sini kan. Kalau korang kata kisah dia bergantung kat dia punya macam ni, tak apa. Tapi sebabkan dia punya wire ni panjang, kita boleh masuk selit dalam ni. So selit kalau macam ni, masukkan je sampai ujung. Kalau korang rasa benda ni macam tak secure, boleh pakai crowbar masuk benda ni. Okay, masuk. Okay, yang dekat sini kalau kita nak masukkan dalam wire ni, dalam dia punya board ni, sebab kita nak lalu kat bawah dia punya dashboard ni, masuk ke sini. So benda ni kita kena tarik dulu dia punya getah ni. Alright, jangan risau, getah ni tak ada masalah. Cuma yang benda ni je kita kena berhati-hati sikit masa buka. Stop. Okay guys, ni dia punya board kita dah buka. So sekarang wire kita dah lalu dekat sini. So kita kena masukkan dalam ni wire ni kat sini, masuk bawah ni, lalu bawah ni,
dan pergi ke power adapter. So sebelum tu kita pasang dia punya wire holder. Ini adalah wire holder dia. Kita cari dalam ni mana yang sesuai untuk kita pasang. So dekat sini kalau ikutkan, dia ni dashboard tepi ni, dia akan klip dekat besi tepi ni. So kita boleh pasang dekat lekuk tepi ni. So kita boleh pasang dekat sini. So klipkan dia dekat sini. So kita tekan, kita masukkan wayar ni dalam sini. Ni dalam sini. Ni dalam sini. Okay guys, kita dapat pasang kat sini. So kita boleh pasang sampai ke bawah sini. Lepas tu lalukan ke sini. So saya akan tunjuk lepas saya pasang semua. Okay, macam korang nampak, aku dah pasang 3 pintu. 1, 2, satu lagi dekat sini, 3. So wire dia aku dah lalukan dekat bawah, masuk dekat fuse box. So kat fuse box ni aku dah masuk. So ni next, try cari pergi ruang kat mana yang boleh masuk wayar ni. Ni wayar dia. So kat sini ada ruang, kat sini dia boleh masuk. Wayar yang keluar depan. Kita boleh tarik keluar sini. Sebelum tu kita tengok dulu. Cucuk wayar lu. Tengok dulu. Power kita. Okay, power dia. So yang ni fuse box punya semua dalam situ lah. Semua senang dia. Ini aku dah boleh pasang. Okay, yang ni dah pasang dashboard ni. Kita pasang getah dia balik. Bawah ni pula kita kena settlekan pula. Kita kena lalu mana yang sesuai. Kita nak pijak benda ni kan. So kat sini nanti saya akan tunjuk macam mana saya buat ni. Sebab saya kena lalu bawah. Tengoklah kawan-kawan,
walaupun kita dah install dashcam dia baru lagi. Saya sering ingat dia lari, dia tidak akan selamat. So saya